Makam arah kali lo panjang. Tapi sebenarnya yang dulu bukan contohnya sekarang. Nereh, bicuk, bencong lagi. Mau selingkuh boleh, mau bencong lagi. Bencong lagi. Boleh, sayang boleh, nggak apa-apa. Susun aja. Kalau nanti kamu muntah paku, jangan cari aku. Tema mereng kita ini yuk. Oh iya ya. Bencong ya. Oh, so bencong. Asli lo wong ya. Asin nam jo. Asin nam orang. Ten lonet. Ten lonet.